Aking manta na. Atong palang kami ron. Manalero ran. Kate na manalero ran na di muna. Di muna manalero ran na. Kukukukuk. Tentuk tu pada dekat tinggi bila. Enggak bala. Kamu tengah cini baju mah. Teh, nama tu aku tu. Iya lah. Pasal saya tak ni. Tinggal kerja kerja ni saya lalu ribu kota. Lepas tak ni. Tin, tak lah tak lah ni. Kuli je pun ni tak ada nampi besok tak lah, kagaro ni besok. Ngeli dah, nampi ni tu dah lumpur lumpur nampi jual ni besok ni anu tak lah.